Emma, awak boleh bangun tak? Selamat pagi, sleepyhead. Bangun. Tidur. Jomlah Emma, Mama nak keluar pergi shopping. Awak kena ikut. Bangunlah. Shopping, mestilah saya nak ikut. Asal Mama tak cakap terus tadi? Macam tu, cepatlah bangun. Okey, saya lompat. 1, 2, 3. Emma, awak siapkan diri. Mama turun buat susu coklat awak dulu. Saya dah siap, Mama. Saya dah mandi. Kita boleh pergi sekarang. Mana awak dapat beg tu? Bukan Yulian punya ke? Saya pinjam je. Bolehlah letak barang nak beli nanti. Boleh saya bawa dia? Bagus idea awak, Emma. Bawa je lah. Sebelum kita pergi, awak minum susu coklat awak dulu. Nanti kita boleh makan sikit. Mama, saya dah habis minum. Boleh kita pergi sekarang? Okey, pegang tangan Mama. Kita boleh pergi sekarang. Dah sampai. Ni tempat baby. Ada banyak permainan untuk awak. Awak boleh pergi tengok. Okey, saya pergi tengok. Mama nak buat apa? Mama pun tengok juga. Mama nak beli hadiah untuk kawan Mama yang baru dapat baby. Oh, kat sini banyak barang lah. Saya nak mulakan kat mana? Cantiknya pram ni. Nampak macam pram patung saya. Sama warna lah. Tapi saya dah tak perlukan pram. Saya dah besar. Tapi saya boleh cuba duduk. Selesa juga. Tapi saya tak nak kena tolak selalu sebab saya dah boleh jalan sendiri. Apa saya nak beli untuk baby baru tu? Banyaknya pilihan. Saya tak boleh pilih lah. Mungkin teddy atau anjing laut. Seat ni ada dalam kereta. Dulu saya yang duduk kat dalam. Sekarang saya ada seat sendiri. Saya tak perlukan lidah. Lagipun saya dah terlampau besar untuk ni. Tak selesa lah. Saya pun dah berat untuk diangkat. Saya ambil teddy lah. Mesti baby tu suka nanti. Mama papa dia pun suka nanti. Besarnya pram ni. Berat juga. Boleh ke saya tolak dia? Emma, baik-baik sikit. Awak dah terlanggar Mama lah. Oh, sorry Mama. Tak nampak lah. Pram ni besar sangat lah. Alamak, mana pula beg saya? Oh, tidak. Saya dah hilang lah. Tu pun awak. Saya ingat dah ada orang curi awak atau awak dah hilang. Emma, tengok ni. Suka tak teddy ni? Mama nak bagi baby baru tu. Awak suka tak? Taklah. Ambil lah. Anjing laut tu lagi comel. Apa ni? Basikal kayu dengan ladybug. Cantiknya. Mama, saya nak boleh tak? Saya nak sangatlah. Boleh tak? Emma, ni bukan basikal kayu lah. Ni skuter. Awak kena diri atas dia. Lepas tu awak lari. Tapi Mama rasa awak kecil lagi lah untuk ni. Tak tahulah. Tapi basikal ni taklah besar sangat. Mesti saya boleh naik. Kalau saya boleh naik, bolehlah kita beli. Emma, Mama ambil anjing laut ni. Okey tak? Awak suka ni kan? Yelah, Mama ambil je. Tapi lagi baik kalau Mama beli basikal ni untuk saya. Saya nak cuba naik lah, Mama. Tengok ni. Seronok lah. Baik-baik, Emma. Awak jatuh nanti. Kaki awak tak sampai lantai pun. Oh. Awak sakit ke? Memang Mama tolong awak bangun. Tak ada apalah, Mama. Saya okey je. Boleh tak kita beli ni? Tak bolehlah, Emma. Awak kecil lagi. Awak kena membesar lagi sikit sampai kaki awak boleh sampai lantai. Nanti bolehlah awak naik ni. Lepas tu basikal pula. Hari ni kita tak beli. Mama nak pergi cashier bayar ni dulu. Alah, Mama. Saya teringin jadi besar supaya saya boleh naik ni. Tapi saya kecil lagi lah.